Assalamualaikum and welcome back to my channel. So hari ni Ika nak ajar korang cara bagaimana korang boleh customize Facebook korang dengan lebih menarik. Tapi apapun, jangan lupa subscribe channel ni dan thumb up like if you guys love this video so much, okay? So let's get started. Akan ajar korang untuk vlog kali ini ialah macam mana korang boleh design sendiri wallpaper korang, and then ubah folder icon, next digital clock or screensaver, then sticky note, and finally productive app yang korang boleh download. Step pertama untuk buat collage wallpaper, pastikan korang ada tema dulu tau. Macam ikan nak cari tema artistic pink, so pergi ke website Pinterest untuk cari gambar-gambar yang menarik. Kalau yang ada account, terus login. Kalau yang belum, sign up dulu, okay? So sekarang kita akan cari gambar yang berkaitan artistic pink ataupun apa-apa tema yang korang nak. Simple kan? Cara nak download gambar dari Pinterest murah saja. Klik gambar yang korang inginkan. Nampak ada 3 dot di situ kan? Klik dan tekan download image. So dia akan automatik download ke dalam komputer korang. Ada setengah tu akan masuk ke download folder dan ada setengah tu akan masuk ke desktop. Ulang cara yang sama seperti tadi untuk download gambar-gambar yang lain pula, okey? Selesai gambar di download, korang pergi ke Google Search pula. Type canvas. Kemudian, klik pada pencarian pertama di atas. Login bagi yang mempunyai account dan sign up daftar untuk baru yang pertama kali ke website ini. Okey, nampak kan desktop wallpaper di situ? Klik bahagian desktop wallpaper untuk buat wallpaper collage. Dan tekan bahagian upload, upload media. Dan terus ke bahagian device. Pergi ke folder yang korang download semua gambar-gambar tadi untuk didownloadkan ke dalam canvas.com media. Selesai download, baru korang boleh design semua gambar-gambar tu untuk jadi wallpaper collage. Mudah saja, tarik semua gambar-gambar di bahagian upload media tu ke page yang disediakan. Ha, nampak mudah kan? Setelah selesai design, klik download. Okay? Bila proses download dah selesai, korang pergi ke desktop, klik gambar yang dah di-download tadi, set desktop picture saja. Macam biasa. Mudah kan? Selain tu, korang juga boleh buat wallpaper daripada gambar-gambar folder dalam komputer korang. Caranya mudah je. Untuk matchbook, korang pergi ke System Preference. Kemudian pergi ke desktop dan screensaver. Setelah tu, klik bahagian desktop. Okey, dia akan detect semua gambar dalam komputer korang. Klik saja gambar mana-mana. Nak satu gambar pun boleh, nak buat slide pun boleh. Kalau nak buat slide, klik semua gambar tersebut dan tekan change picture. Yang tak ada idea untuk download wallpaper, ha, ini website percuma untuk korang download semua wallpaper free.
selesai buat wallpaper, sekarang Ika akan ajar korang macam mana nak buat icon folder dalam Meshbook. Selalunya icon 4 segi je kan, boring sangat. So Ika akan ajar korang macam mana korang boleh ubah thumbnail wallpaper icon tu, okay? Mula-mula kita akan cari stiker PNG. Type saja kat Google search, semua ada. Bilalah jumpa gambar yang korang berkenan, save dalam atau drag saja dalam komputer korang. Okey, gambar ni mempunyai background di belakang. So susah untuk kita buat thumbnail folder tersebut. Apa yang korang perlu, pergi ke Google search, type remove background. Klik pada remove.bg. Upload image. Setelah selesai, download gambar tersebut. Okey, sekarang kita dah berjaya buang background di belakang dan menjadikan thumbnail itu sebagai transparent background. Okey, sekarang klik folder tersebut. Pergi ke bahagian get info di mana kita akan tarik thumbnail tadi ke folder biru. Apa yang korang nampak ialah gambar thumbnail tadi tak detect di folder get info. Jangan risau, ada caranya. Mudah saja. Korang boleh klik di gambar thumbnail yang kita download tadi. Nampak kan? Okey, ni gambar dia. Klik command A, kemudian klik command C. Pergi ke bahagian untitled folder tadi, klik command V. Ha, mudah kan? Dah detect pun thumbnail yang korang download tadi. Gambar thumbnail yang di-download kat desktop tadi boleh dibuang. Jangan risau, tak detect pun thumbnail yang korang dah buat kat folder get info tadi. Ok, sekarang Ika akan ajar korang macam mana nak buat digital clock screensaver. First, pergi ke Google search, type Ficlo, then klik bahagian ficlo.com. Kemudian scroll ke bawah. Ada dua, okey, satu untuk Mac dan satu untuk Windows. Untuk Mac sila download untuk Mac, dan untuk Windows sila download untuk Windows, dan dia adalah free saja. Bila dah selesai download, dia akan masuk ke download folder. Klik Ficlo folder tu untuk running. Setelah running akan keluar 3 pop-up. Klik pada saver dan biarkan ia running lagi. Kemudian pergi pada system preference, type desktop and screen saver. Kemudian klik screen saver. Dan automatic digital clock akan muncul di sini. Kalau komputer, ada setengah komputer akan lambat sikit. So ia mungkin akan mengambil masa. Jangan risau, dia memang akan muncul di sini. Dan korang boleh adjust timing bila screensaver ni akan muncul. So ini adalah review untuk screensaver Click Clock. Menarik kan? Next, Ika akan ajar korang trick untuk stick note. Macam Ika akan letak stick note ni di dashboard ni, desktop ni. Kalau korang tahu kat mana nak cari, just tekan launchpad dan ke search, type je stickies dan akan keluar di situ. Klik dan akan muncul di desktop korang. Okey, sebenarnya stickies note ni macam-macam perkara yang korang boleh buat dan lebih menarik. So macam mana nak buat ia lebih menarik? Okey, mereka akan kenalkan yang part segi kecil kat sticky note ni adalah close tab. Untuk segitiga terbalik ni, ini adalah berfungsi sebagai flash sticky note tu. Dan terakhir, yang part segi di bucu belah kanan tu pula ialah hiding notes. So
So boleh masa korang kali-kali tak nak nampak banyak, korang boleh hide saja note tu di mana-mana. Sticky note ni juga boleh digerakkan ke mana-mana arah yang korang nak letak kat desktop ni, dan dia juga boleh di resize kan. Ha, nampak tu, kecil boleh, nak besar pun boleh. Mudah kan? Waktu scan sticky note ni, korang akan nampak at the top tu ada sticky file, edit, fun, color, window. Kat atas ni korang boleh guna sebagai editing sewaktu menulis sticky. Okay, sekarang Ika akan ajar korang macam mana nak buat fun dalam sticky note ni ataupun tulisan dalam sticky note ni lebih menarik. Caranya mudah saja. Okay, mula-mula highlight dulu tulisan yang korang nak tukar fun. Pergi ke bahagian fun dan pergi ke hide fun. Dan di folder tu korang boleh pilih jenis-jenis fun yang lain selain daripada bold dan italic. Macam Ika, Ika ada download a few fun dalam desktop Ika, komputer Ika. So Ika akan pilih lah yang menarik untuk diletakkan di sticky note. Klik dan tada, siap. Mudah kan? Bagi yang nak tahu kat mana nak download free funds, okay, Ika download di defun.com. Type je, kat situ semua ada tulisan-tulisan. Pastikan yang free, okay? Okay, yang kedua, Ika akan ajar korang macam mana nak letak kalender dalam sticky note. Ha, macam mana tu? Okay, mula-mula kita Google dulu, cari kalender yang bersesuaian dan menarik. Okay, bila dah pasti kalender yang diminat tu, tarik, drag ataupun save. Resize sticky note macam Ika, agak-agak je, kadang-kadang tak sama juga apa yang Ika agak. Tak apa, sebab sticky note ni boleh adjust bila-bila masa. Okay, caranya, jangan ingat korang boleh drag saja dalam sticky note ni sebab dia akan ikut resize kalender yang korang download. Nampak tu besar, tak boleh tengok kan? Okay, macam mana nak buat dia jadi resize yang sama? Mudah saja. Korang klik gambar tadi, review, dan resizekan dia mengikut saiz yang korang nak. Kemudian untuk screenshot, korang perlu tekan Command Shift 4 ataupun Command Shift 3. Command Shift 4 ni korang boleh drag lagi, resize lagi, tapi untuk Command Shift 3 korang tak boleh resize, dia akan dapat full screenshot. So kita hanya akan guna Command Shift 4. Bila dah dapat screenshot, korang boleh delete yang lama dan ambil yang screenshot tadi bawa kepada sticky note and then resize ikutnya sepatutnya. Dah settle. Bila dah puas hati, korang boleh delete yang screenshot tadi yang kat desktop. Selain letak kalender, korang juga boleh letak gambar korang sendiri ataupun gambar daripada Google search. Gambar-gambar apalah yang menarik. Caranya sama saja macam mana korang letak kalender dalam sticky note. Okay, yang terakhir, Ika akan tunjukkan korang apa apps produktif yang korang boleh download dalam desktop korang. Macam Ika, Ika hanya download 1-2 je produktif yang Ika selalu guna. Okay, cara nak download apps dalam Macbook mudah saja. Pergi ke App Store, kemudian korang type lah productivity, dan kat situ ada berbagai-bagai productivity yang korang boleh download.
pastikan korang download yang free sebab tak boleh bayar. Macam Ikai kan download BeFocus. Sebab setiap kali Ikai nak buat kerja dalam matchbook ni ataupun something work, Ikai kena ada timing yang buatkan Ikai hanya fokus pada kerja Ikai saja. Okay, sebarang perubahan dalam apps ni korang boleh pergi kepada bahagian setting. Kat situ semua setting daripada segi masa dan nama tugasan akan boleh diedit di situ. Okay, itu saja untuk vlog kali ini. Macam mana korang nak customize your matchbook. Harap ia membantu korang semua untuk menjadikan matchbook korang lebih menarik. Hope you guys like it. Please subscribe my channel and give a thumb up and share if you guys love this video so much, okay? Maaf jika ada terkasar bahasa atau tersalah kata. See you guys next time. Bye.